Baik, kita boleh mulakan surah pula. Apa tajuk dia? Taubat, ya. Taubat. Baik, ya, kita boleh mulakan. Siapa nak baca silakan. Okey. Okey. Cuba. Baik, ya, sebenarnya taubat ni maknanya kembali. Taubat tu taubat tu bahasa Arab. Ia maknanya kembali. Artinya, ya setelah bersalah tu, ya kembalilah kepada yang Maha Pengampun, yaitu Allah, ya. Jadi taubat ni senang dipaham, ya. Satu, taubat kerana kesalahan kepada Allah. Yang kedua, taubat kerana kesalahan kepada manusia. Tapi sebenarnya kalau kita berdosa dengan Allah Ta'ala, kita mudah. Ke mana saja Allah ada bersama kita. Jadi mudah kita nak memohon keampunan daripadanya. Tapi kalau dengan manusia, sangkutan dengan manusia, kita nak mencari manusia tu, ya, yang kita zalimi, yang kita hinakan, ya. Jadi kita kena mencari orang itu. Ataupun kita memfitnah dia, itu beratlah. Jadi kalau taubat dengan Allah Ta'ala, maknanya jalan senang untuk kita mencari Allah. Tapi kepada manusia susah kita, ya. Apalagi orang tu sudah meninggal ataupun dah tak tahu mana tinggalnya, memang sukarlah. Dan disimpulkan bahawa taubat ini, ya, benar-benar taubat dikatakan dia tinggalkan maksiat tu. Dia menyesal. Dia berazam. Ya. Berazam apa? Berazam tidak melakukan lagi. Jadi itu, ya, di antara syarat-syarat, ya, yang dikira munasabah dalam bab taubat. Ya. Baik, ya, sambung lagi. Adapun perbuatan maksiat apa gunjing tu? Mengumpat. Mengumpat, ya. Mengumpat. Jadi, ya, taubat kepada taubat kepada manusia ini, ya, dikatakan tiga syarat tadi perlu nak ada. Kemudian ditambah dengan hal-hal yang berkaitan atau bersangkutan dengan manusia. Contohnya kalau kita curi harta dia, kita pulangkan, ya, pulangkan. Baru taubat itu diterima, ya. Begitu juga, ya, kalau seandainya ia berkaitan dengan hukum qazaf. Qazaf ni maknanya dia bersumpah menuduh si fulan berzina sedangkan tidak berzina, ya, maka dia kena, ya, maknanya dikenakan had buat dia ataupun dia minta maaf kepada yang dituduh. Yang kalau hal berkaitan mengumpat,
ya. Kita kena minta kepada orang yang kita umpat itu, ya. Itu di antara taubat ya kepada manusia, ya, perlu kepada penambahan syarat yang keempat, ya. Artinya yang keempat itu berkait apa? Berkait diri, harta, ya, atau berkait dengan umpatan, ya. Baik lagi, seseorang harus hak. Para ulama yang mengharuskan taubat bagi pelaku maksiat. Lagi. Ya, taubat ini ialah sesuatu yang kita tak tahu. Dia tak tahu dia punya penghujungnya. Maknanya, sebab itu kita tak tahu bila akhir hayat kita. Jadi, bila kita bertaubat, artinya kita dah menganggap bahawa inilah pengakhiran ya kita melakukan kejahatan. Dan kita kembali kepada Allah dan kita tak tahu. Dan taubat itu adalah pengakhiran kita punya kehidupan, kita tak tahu. Tapi sebab itu ya, sentiasa hari-hari mengucapkan kalimah taubat. Ya, astagfirullahalazim, ya. Itu adalah di antara kalimah taubat, istighfar. Ataupun ia berupa doa Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ya. Jadi itu adalah taubat Nabi Adam dan ia berupa sebagai doa sebab ia berbunyi Rabbana, ya. Wahai Tuhan kami telah menzalimi diri kami sendiri. Jika Engkau tidak kasihani kami dan rahmati kami, nescaya kami jadi orang-orang yang paling rugi, ya. Jadi ya, taubat ini ya, tengok dia punya bergantung kepada kesalahan. Kalau hal-hal yang dikatakan kesalahan-kesalahan kecil, sekadar astagfirullah itu, kita baca astagfirullah itu dah ya, menggugurkan ya dosa-dosa kecil, ya. Tapi kalau dosa itu berat, maka ia perlukan kepada syarat-syarat tadi, ya. Dan juga dosa-dosa ini terhapus dengan kita tidak menyebut astagfirullah. Mana dengan melakukan kebaikan-kebaikan seperti berwudu, solat, bersedekah, semua itu menggugurkan dosa-dosa yang lalu, ya. Mana dosa-dosa kecil itu mudah gugur dengan melakukan iaitu perkara-perkara yang dituntut ataupun perkara fardu yang dituntut atau perkara sunat. Baik ya, kita teruskan lagi permulaan taubat.
Ya, terkadang ya kita pandang kepada hal-hal yang dikatakan ya taubat ini. Contohnya ya seseorang itu berkata ya, mulai hari ini aku tak nak rokok, taubat aku tak nak rokok. Ya, jadi ada dua hal. Pertama, kerana dia telah mengidap satu penyakit disebabkan oleh rokok, dan ya penyakit itu benar-benar membahayakan dia. Kalau dia rokok, makin teruklah dia ataupun sesak nafas dia. Maka ya dia bertaubat tidak merokok lagi. Itu ya adalah kesan ya dia bertaubat kerana dia mendapat satu kesan yang memudaratkan diri dia. Dia pun bertaubat. Jadi samalah kalau seorang itu berdosa, ya maka dia pun kembali kepada Yang Maha Pencipta, iaitu kepada Allah. Jadi seolah-olahnya ya setelah dia kembali kepada Allah, dia baru dia dikira seperti seorang yang masuk Islam. Maknanya ya dia bersih dan ya dia mulalah beramal. Contoh, seseorang itu ya dia tidak pernah melakukan perkara-perkara wajib sampai pencen ketika bekerja, dia tak pernah melakukan perkara-perkara yang wajib. Tetapi bila dia dah pencen contohnya, ya, maka ya dia berpeluang untuk dia kembali kepada Allah Ta'ala. Maka dia anggap sebagai ya taubatnya itu sebagai satu permulaan kehidupan dirinya. Jadi mulakanlah daripada dia sedar, dia taubat, mulakanlah terus beramal soleh. Jadi ya kalau disebutkan tadi, ya, taubat itu salah satu dari maksiat itu adalah salah satu daripada penyekat kita dengan Tuhan. Oleh itu, seandainya kita ya mengalami sakit yang berpanjangan, ya eloklah kita banyakkan istighfar. Ya, zikir yang baik ialah istighfar ketika itu, yaitu banyakkan ya ucapan astagfirullah. Jadi dengan ya sebutan kita mengucapkan astagfirullah yang banyak, ya mudah-mudahan Allah Ta'ala membuangkan hijab kesalahan-kesalahan kita, ya lalu ya doa kita pun terus sampai kepada Yang Maha Pencipta. Ya, jadi apa yang kita kendaki, kita mohon supaya kita minta sehat kembali. Jadi ya hal-hal ini ya dalam segi kerohanian kita baru nampak, tapi segi zahiriah kita tak nampak. Ya, dalam segi kerohanian ya terkadang sampai ya dalam segi zahiriah terkadang sampai doktor kata tak ada harapan lagi buat kita. Ya dia telah memberikan kata tak ada harapan untuk kita. Jadi kita sebagai orang yang beriman, ya kita ya nyawa bukan doktor pegang. Nyawa Allah pegang. Jadi bagi pegangan kita, ya kita ada harapan, kita ada Allah. Ya, kita kenangkan pula Nabi Ayub. Nabi Ayub lagi derita daripada kita menderita. Ya, dia lagi teruk menderita daripada kita. Tapi, ya, kalau diikutkan zahirnya, ya penyakitnya akan membawa kepada kematian. Tapi tidak. Ya, dia seorang yang bertakwa, dia tahu. Ya Allah Ta'ala mengetahui.
Ya. Sedangkan penyakit-penyakit itu juga contohnya adalah doktor mengatakan biasa kita telah dijangkiti kuman. Baik, perkataan kuman itu apa? Perkataan kuman itu satu benda atau dikatakan hama yang kita tak nampak. Terlampau halus dan dia menyerang kita. Jadi kuman itu siapa? Kuman itu makhluk Allah. Makhluk Allah sama dengan kita juga makhluk Allah. Hanya dia diciptakan kecil, yang kita diciptakan besar. Dia tu mengganggu kita. Jadi kalau Allah katakan ruh pergi, Allah katakan pergi, dia akan pergi sebab dia makhluk Allah. Jadi disitulah pegangan kita. Kita ada satu pegangan yang kuat, iaitu Allah, tempat kita bergantung. Sebab itu kita tidak boleh putus harap. Itu kita kadang sedih jugalah kalau terkadang doktor-doktor, kawan-kawan telah memberikan keputusan yang kita ni tidak ada harapan lagi untuk hidup. Jadi kita jangan hairankan, kita jangan sedih. Kita kuatkan diri kita. Selagi belum ajal, kita mohon kesembuhan daripada Allah yang Maha Pencipta. Tapi kalau sakit itu hanya sebagai satu sebab, musabab, tak bolehlah kita nak buat apa, kita terimalah qada dan qadar Tuhan. Sebab itu hanya sebagai sebab. Sebab ajal itu kan Allah bagi sebab adanya ajal tu. Tak ada terus ajal, tapi ada sebabnya. Diletakkan sebab. Okey, lagi siapa nak baca? Silakan. Atuk. Okey, sila. Tu tak payah baca, tak apa. Sambung terus. Saya pun itu pun tak perlu baca jugalah. Itu hanya kitab. Diperlukan. Lagi? Rob itu Tuhan.
Ya, baik. Semak ya. Surat Tahrim itu ayat 8. Jadi dalam konteks taubat ini dikatakan juga ia fardu ain ya, fardu ain. Jadi fardu ain ini maknanya tiap-tiap orang wajib bertaubat. Kadang kita Nabi ini maksum. Nabi maksum terpelihara daripada segala dosa dan diampunkan dosa yang dulu dan akan datang. Tapi Nabi yang salam, adakah dia kurang amalnya ataupun dia tidak mengatakan kalimah taubat, dia beristighfar satu hari tak kurang daripada 70 kali. Walaupun dia orang yang telah diampunkan dosanya yang dahulu dan akan datang. Oleh itu kita juga janganlah sombong, bakhil daripada mengatakan kalimah-kalimah taubat. Contohnya perkataan astagfirullah. Kita jangan sombong, mengatakan astagfirullah. Jangan kita menganggap diri kita ni tak berdosa. Dosa ataupun tidak berdosa, sebenarnya kita adalah berdosa sebab kita bukan maksum. Tak banyak, sikit dilalui setiap hari kadang kita ada melakukan dosa. Tapi dengan istighfar itu dapat kita mohon keampunan dari Allah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala akan memberikan keampunan kepada kita. Sesuailah dengan ayat di atas, yaitu bertaubatlah kamu semua kepada Allah, wahai orang beriman. Mudah-mudahan kamu berjaya. Dan ayat lain, minta ampunlah kepada Allah, kepada Tuhan kamu. Kemudian bertaubatlah kepadanya. Dan ayat lain, surat Tahrim ayat 8, menerangkan bahawa wahai orang beriman, tubu ilallahi taubatan nasuha. Taubatlah kamu kepada Allah, taubat yang sebaik-baiknya, nasuha. Baik kadang orang mentafsirkan nasuha ni taubat seperti nasuha. Sebenarnya tak banyak tafsir yang muktabar menerangkan bukan taubat seperti nasuha, tapi itu adalah kata-kata taubat yang benar-benar sebenar-benar ikhlasnya kepada Allah. Bukan makna taubat seperti nasuha. Memang zaman Nabi dulu ada seorang nama nasuha, tapi dia bila sudah masuk Islam, dia bertaubat dan dia membelanjakan hartanya kepada agama Allah sampai tinggal dirinya sendiri. Artinya semua dibelanjakan pada jalan Allah. Jadi seolah-olah ditujukan kepada taubatlah macam nasuha tu. Macam tu. Sebenarnya tafsirannya bukan itu. Tapi memang wujud nama nasuha zaman itu. Baik, lagi siapa nak baca, yang nak baca buka mic supaya jangan bising. Yang nak baca, saya buka. Boleh buka. Silakan. Mic tu buka. Lagi? Okey.
Rahimahullah, ya. Baik, ya. Jadi taubat, ya. Kita taubat ni sebenarnya bukan satu perkara. Kita menyebut taubat tu artinya kita minta supaya semua ya dosa-dosa kita dapat diampuni, ya. Jadi ya kita dalam satu doa, ya, satu doa tu taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut. Taubatan qoblal maut, kita mohon supaya diterima taubat sebelum mati, ya. Itu doa tu, ya. Kemudian wa rahmatan indal maut, dan kita mohon rahmat sebelum mati. Siapa yang baca lancar doa tu, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qoblal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut, ya. Allahumma khawin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nari wal afwa indal hisab, ya. Jadi itu dikatakan sebagai doa, ya, keselamatan dunia dan akhirat. Orang sebut sebagai tajuknya doa selamat, ya, untuk minta selamat dunia dan akhirat, ya. Bagus, ya. Kalau kita amalkan doa itu, sebab ya teringat orang yang mengamalkan doa ini, ya, yang saya bagi dia amalkan, ya, orang tua minta saya bagi dia amalkan, tapi kesudahan dia cukup menyenangkan hati saya. Apa tidaknya, ya. Ketika dia solat asar, lepas solat asar dia baring, kata kepala macam pening, dia baring, ya. Baring, ya, rupanya ya ajalnya sampai, ya. Jadi ya memang dia tak ada doa, memang tak pandai berdoa. Saya ajarlah doa tu, dia amalkanlah doa tu, ya. Jadi mengikut keluarganya macam tu lah. Bila saya dengar mengikut keluarganya ceritanya macam tu, ya. Jadi senang hati bila dengar, ya. Sebab dalam doa tu kan ada mengatakan Allahumma hawin alaina fi sakaratil maut. Wahai Allah, mudahkanlah kami pada sakaratul maut. Jadi ya mungkin terkabul doanya, dia mudah sakaratul maut dia. Ketika mati itu mudah dia, ya. Jadi terkabul lah doa dia yang diminta tu, ya. Kalau ikutkan umur dia tu umur yang dikatakan sebagai tawanan Allah. Umur tawanan Allah ni kita dah tak boleh bekerja lain, ya, dah tak kuat lagi bekerja lain, ya. Nak mengemas pun dah tak boleh berdaya lagi dah, ya. Dulu satu rumah boleh kemas, ni dah mula kurang, sampai masa tak larat langsung nak mengemas. Itu dikatakan sebagai dah tawanan Allah, ya. Jadi tawanan Allah, apa yang kita nak, kita lebih dekatkan diri kepada Allah. Itulah saja ilmu yang kita tahu, ya. Kalau orang tak ada ilmu, ya, dia akan berangan kosong, ya. Kehidupan nak jumpa Tuhan hanya berangan kosong, ya. Itu kalau tak ada ilmu, ya. Jadi begitulah kisah mengenai tentang taubat ni. Jangan nak tunggu bila, ya. Jangan nak tangguh-tangguh. Ini bahaya. Alah, belum tua lagi, ya. Alah, belum bercucu lagi. Dia bercucu pula, alah, ya, belum naik haji lagi, ya, belum pergi Mekah, ya. Tangguh-tangguhlah. Kalau kita buat macam tu, jawabnya kita tidak sempat nak bertaubat. Mati dalam keadaan kita tidak bertaubat. Jangan tangguh-tangguh, ya. Itu angan-angan yang syaitan tanamkan. Kita suruh diangan-angankan panjang umur lagi, ya. Baik, ya. Kita teruskan hari ini hadis nombor 12. Nombor 13. Siapa nak baca silakan. Orang sama pun boleh. Okey, silakan. Siapa nak baca?
Buka mic ya. Mic tutup. Yang nak baca buka mic. Silakan. Oh, tak clear. Teruskan. Oh, tak boleh. Kena berhentikan. Jaga kasih orang lain. Suara dia pecah. Suara pecah. Okey. Sambung ya. Suara pecah. Nanti tak dengar orang lain. Okey. Ya, baik. Semak dulu ya. Hadis riwayat Bukhari. Jadi tengok. Ya kan saya kata tadi bahawa Rasul ni kan maksum. Ya, dosanya sudah terampun yang dulu dan yang akan datang. Ya. Allah sudah ampunkan. Sebagaimana dalam surah Muhammad. Ya. Surah Muhammad. Ya, Allah mengampunkan dosa Nabi. Sama ada yang terdahulu atau yang akan datang. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi ya, katanya dari Abu Hurairah, dia kata, aku dengar Rasulullah dia berkata, ya, demi Allah, ya, sungguh aku beristighfar kepada Allah dan bertaubat pada satu hari lebih daripada 70 kali. Ya. Tengok 70 kali. Ini bukan wirid ya, bukan wirid. Nabi kata astagfirullah, astagfirullah. Tak. Ucapan dia di mulut tu mudah mengeluarkan astagfirullah. Jadi kalau kita ni kadang kan ada ucapan-ucapan bila melihat sesuatu, kadang kita subhanallah, kadang ucapan kita masya Allah, ya. Kadang bila terlupa astagfirullah. Kan sentiasa senang nak menyebut, ya. Astagfirullah. Lupalah aku nak padam api. Contoh, ya. Jadi ucapan tu mudah di mulut, ya. Jadi kita rupanya kena biasakan ucapan-ucapan ini. Itu dikatakan basah mulut dengan mengingati Allah. Nak makan, bismillah. Nak minum, bismillah. Dah habis, ya alhamdulillah. Dapat rezeki, alhamdulillah. Dapat musibah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengan orang kena musibah pun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya. Kemudian bila hal-hal yang berkaitan ya perkara yang ya, besar, ya, kita kata Allah Akbar. Ya, ataupun ya subhanallah, kagum. Ya, sesuatu yang kagum, subhanallah. Ya. Jadi ya sesuatu hal yang macam terlupa contohnya astagfirullahalazim. Kan? Mudahkan dalam mulut kita. Ya, jangan asyik melatah. Mak ya, macam-macam melatah ya. Mak kau, mak den, mak tu ya, semua keluar. Itu biasa latah ya. Jadi kita ya elakkan ya daripada itu ya. Jadi ya biar itu yang dikatakan basah lidah mengingati Allah, bukan berzikir pakai tasbih berpanjangan, bukan. Mana mudah kita nak menyebut kalimah-kalimah ini. Bila bersin, alhamdulillah, mudahnya nak menyebut tu. Ya? Itulah yang dikatakan ya ucapan. Ya? Tapi hal-hal yang selalu saya sebut tu bila musim-musim wabak, musim-musim wabak, ya kita selalu istighfar astagfirullah, saya astagfirullahalazim, la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ya kita biasa baca sekali, ya.
ataupun baca 3 kali, ya. Tapi ya, pada waktu-waktu wabak, ya, kita lebihkan baca astagfirullah. Mana lebihkan berapa? Eloklah lepas solat tu baca astagfirullah tu 100 kali. Tak payah al-azim. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dia baca 100 kali. Untuk jadi apa? Sebagai satu perisai. Ya, sebab kita tengok sejarah-sejarah nabi-nabi dulu, ya, adalah kalimah istighfar itulah yang dapat mengelakkan daripada musibah. Ya, jadi bacalah astagfirullah terlebihkan. Itu sama dengan kita waktu kita sakit. Waktu kita sakit juga banyakkan kalimah istighfar tu astagfirullah, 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 banyakkan. Ya, waktu orang tak ada, ya, orang tak melawat kita, kita sendirian, banyakkan kita ya ucapan astagfirullah. Ya, mudah-mudahan dengan istighfar itu, ya Allah, ya meringankan dan menyembuhkan kita punya penderitaan, ya. Sebab kalimah astagfirullah ni besar dia punya hikmah dia, tapi orang banyak tak tahu. Ya, Nabi Yunus masuk dalam perut ikan, kalimah apa yang diucapkan kalau tak kalimah istighfar? Ya, tapi lain istighfar dia. Dia kata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Itu kalimah istighfar dia. Ya. Jadi pendek kata yang boleh ya, membantu kita, ya, dan insya-Allah Allah akan memberi pertolongan kepada kita dengan memperbanyakkan astagfirullah. Ya. Itu penting ya dalam memahami agama ni. Ya, sebab di situ ada pelajaran kerohanian. Ya, kerohanian. Zahirnya kita makan ubat ya. Ya, waktu makan ubat, waktu makan ubat itu zahirnya. Tapi dalam segi ya batiniahnya ya kita kosong. Kosong kita. Ya, sebab apa kita tak tahu apa nak kita ucapkan. Kosonglah. Ya, kita hanya mengharapkan makan ubat dia boleh sembuh, boleh sehat. Ya. Padahal ubat itu hanya satu ikhtiar kita supaya tidak disalahkan di sisi Allah. Kalau kita tak berubat itu salahlah. Kita punya menentukan takdir. Ya. Jadi kita berubat itu kita tak menyalahi takdir. Baik, kita sambung kata asing. Ya. Teruskan kata asing. Astagfirullah. Baik, saya mak semula. Ya, perkataan istighfar iaitu kata minta ampun. Ya, salah satu perkataannya ialah astagfirullah. Astagfiru itu fi'il mudhari, aku minta ampun. Allah kepada Allah.
Ya, aku minta ampun kepada Allah. Jadi ucapan istighfar itu ya boleh menghapuskan kesalahan-kesalahan. Jadi perlu diketahui juga bahawa ya kebaikan itu boleh menghapuskan kesalahan. Ya. Dan juga Allah tukar kejahatan dengan kebaikan kerana perbuatan kebaikan-kebaikan. Ya, Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Contoh seperti Nabi kata, ya, iaitu fadilat atau kelebihan solat 5 waktu. Nabi kata, ya, solat 5 waktu, ya, kelebihannya seperti orang yang mandi 1 hari 5 kali. Ya, kata Nabi, ya, apakah pikiran kamu seandainya di depan rumah kamu ada sebatang sungai, ya, lalu kamu mandi di dalamnya, ya, selama 5 kali atau 5 waktu. Ya, adakah dia meninggalkan daki lagi? Mandi 5 kali sehari. Ya, adakah meninggalkan daki lagi? Ya, kata sahabat, tidak. Ya, begitulah kata Nabi, begitulah ya halnya solat 5 waktu menghapuskan kesalahan-kesalahan ataupun dosa-dosa. Artinya apa? Kebaikan itu ya, menghapuskan kesalahan-kesalahan. Contohnya seperti solat 5 waktu ya, menghapuskan dosa-dosa atau kesalahan-kesalahan. Baik, satu perkara lagi yang diterangkan tak di sini yaitu tentang ya, maaf disebut afwa. Afwa. Afwa ni mana maaf. Ya. Dan kalau bahasa Arab biasa afwa tu dengan makna sama-sama. Ya. Macam orang katakan syukran, terima kasih. Ya, jamnya afwan. Ya, sama-sama. Jadi perkataan afwan ini ialah perkataan maaf. Ya, wa'fu anna waghfir lana, wa'fu anna. Dan maafkanlah kami, waghfir lana, dan ampunkanlah kami. Ya. Jadi ada dua berbeza. Maaf ini diumpamakan seumpama tulisan yang kita tulis di satu kertas. Kemudian kita padam balik tulisan kita. Ini tulisan kita padam. Itulah maaf. Maknanya dosa-dosa itu terpadam. Ya, kita pun dah tidak dibacakan lagi di akhirat. Sebab sudah dipadam. Itu fungsi maaf dari Allah. Tapi ampun ini ya, ibarat kita tulis, kita tak nak tengok tulisan tu. Kita tutup je. Ambil satu kertas lain, kita tutup tulisan tu. Ya. Kalau kita buka kertas tu, ada tak tulisan tu? Ya, tentu ada. Ya. Tapi kita tutup dia kerana kita tak nak tengok tulisan tu. Itu namanya ampun. Ampun dalam bahasa Arab, ya, maknanya tutup. Ya. Ampun maknanya tutup. Ya. Maaf maknanya hapus. Ya. Itu beza ya. Kalau maaf maknanya hapus. Kalau ampun maknanya tutup. Jadi ada kesalahan-kesalahan itu ditutup oleh Allah. Contohnya kesalahan-kesalahan itu dinampakkan di akhirat. Tapi Allah sudah ampunkan dia. Mana kita boleh tengok kesalahan tapi tidak dihukum. Kenapa? Allah ampuni kesalahan itu. Itu namanya maghfirah. Wa kana Allahu ghafurur rahimah. Dan adalah Allah itu amat pengampun, lagi amat penyayang. Itu disebut sebagai ghafur, maghfirah. Maghfirah itu makna keampunan. Itu beza ya, ampun dan maaf.
Kena faham, ya. Tapi kalau dalam segi baiknya, maaf tu adalah lagi baik sebab dia padam terus, dihapuskan terus. Ya. Kalau ampun ni, ya, hanya ditutup saja. Tapi kena ingat bahawa tak semuanya dosa itu, ya, semua dimaafkan. Ya, ada juga dosa hanya diampunkan, tidak dimaafkan, ya, tapi diampunkan. Ya. Baik, kita sambung lagi. Atubu ilaih. Atubu ilaih. Ya, baik. Ya. Atubu ilaihi. Atubu tu fi'il mudhari'. Atubu, aku bertaubat. Ilaihi, kepadanya. Nya tu Allah. Ya. Jadi aku bertaubat kepadanya, iaitu kepada Allah. Ya, artinya aku bersungguh-sungguh bertaubat kepadanya. Kita jangan kira kita bersalah ke tak bersalah, ya, sentiasalah ucapkan kalimat taubat. Ya, kalimat apa? Taubat semana yang Nabi juga mengucapkan. Ya, wa atubu ilaih. Ya, astaghfirullahalazim. Ya, kemudian wa atubu ilaih. Itu pun boleh, ringkas je. Ya, ataupun panjang. Ya, astaghfirullahalazim. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya. Itu panjanglah yang macam biasa orang sebut. Ya, tak ada salahnya. Ya, astagfirullahalazim, aku mohon ampun kepada Allah yang Maha Besar. Ya. Allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya. Tuhan yang Maha Hidup yang berdiri sendiri. Ya. Tuhan yang Maha Hidup yang berdiri sendiri. Mana Tuhan tidak perlukan kepada bantuan. Ya, dia berdiri sendiri, qayyum. Wa atubu ilaih, dan aku bertaubat kepadanya. Jadi orang yang tak mau, ya, mengucapkan istighfar, mengucapkan taubat, kalimat taubat, artinya mereka ni sombong. Seolah-olah dia ni tak ada berdosa. Ya, sombong. Kita jangan macam tu. Nabi sendiri pun tak kurang 70 kali mengucapkan kalimah, ya, istighfar dan taubat kepada Allah. Ya. Okey, ya, untuk hari ini sampai 81 dulu. Akan datang kita sambung 80, muka surat 82. Ya. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama daripada kuliah ini, insya-Allah. Sadaqallahu